Pengerusi Serba Dinamik Holdings Berhad, Datuk Seri Muhammad Farid Abu Hassan yang baru menjawat tugas itu bulan lepas, mengumumkan peletakan jawatan berpunca daripada tidak puas hati terhadap tindakan petik terbalik berat sebelah penguasa peraturan terhadap Serba Dinamik. Muhammad Farid, 62, merupakan bekas pengarah cawangan khas polis diraja Malaysia dan dilantik sebagai pengerusi kumpulan syarikat penyedia perkhidmatan minyak dan gas global tersebut pada 24 November 2021. Dalam pernyataan kepada Bursa Malaysia, Serba Dinamik turut mengumumkan peletakan jawatan pengarah bebas bukan eksekutifnya, Siti Zalala Sulaiman atas alasan sama.